dengan segala sukacitanya isytiharkan bahawa semua graduan UiTM secara automatik adalah alumni UiTM. Para graduan sekalian, segitiga tahniah kepada anda semua yang telah berjaya menamatkan pengajian. Anda mempunyai tanggungjawab untuk menyerlahkan potensi diri anda kepada masyarakat. Anda telah dibekalkan dengan ilmu untuk meningkatkan kualiti diri dan budi, dibimbing untuk pintar memanfaatkan pengetahuan, dipupuk untuk berdaya tahan menghadapi saingan, dididik untuk berdaya juang dalam gelap dan terang, serta diberikan kemahiran untuk berinovasi dan berkreativiti. Nama Nurhani Sabrina binti Najibullah dari Fakulti Pengurusan dan Perniagaan. Nama saya Nur Syafiqah binti Saliuddin, saya pun daripada Pengurusan dan Perniagaan. Nama saya Zarul, saya daripada Fakulti Pengurusan dan Perniagaan. Okay. Nama saya Ayuni daripada Fakulti Pengurusan dan Perniagaan. Nama saya Nur Faraya, saya daripada Fakulti Pengurusan dan Perniagaan. Nama saya Nur Nadra, saya daripada Fakulti Pengurusan dan Perniagaan. Hai, saya Jasmine Kristina. Hai, nama saya Muhammad Arif. Nama saya Farahia Alia. Saya Khairul Ikwan. Okey, boleh describe lima diri kawan Syafiqah. Betul. First, okey, cantik. Kuat tidur. pandai. Very positive. And baik. Describe dia pula. Habit yang selalu dia buat dekat kat live ni. Kat live dia, dia selalu, walaupun dia ANC, sebab dia selalu, dia selalu belajar time baring. Itulah dia punya habit dia dekat dalam bilik. Izarul, dia buat kerja memang tegas. Lepas tu dia sangat sangat berdedikasi lah. Okay. Ayuni, dia kasar dan dia pandai. Nek, funny and very friendly. Really? Okay, Arif ni, kita panggil dia Wong. Wong ni dia walaupun dia spontaneous, kadang dia present depan kelas spontaneous, tapi dia boleh goreng. Dia pandai berbicara lah without any script. Okay, sis tu pula. Farah. Farah ni, kalau dia pergi kelas, dia suka bergaya. Dia macam saya juga, dia suka warna pink. Okay, lagi seorang pro tu. Oh, Manjong. Manjong ni kira macam abang kita orang semualah. Dia macam, dia pernah jadi class rep. Wong pun pernah jadi class rep juga. So, dia orang kira macam abang jugalah dalam kelas kita. IK91 #UiTM di hatiku #kita UiTM.